Berikut adalah keputusan dan kedudukan jadual perlawanan Liga Super Malaysia. Pekan 13, Sabtu 3 Juni 2023. Jangan lupa like, komen, subscribe dan aktifkan butang loceng supaya anda tidak terlepas update seterusnya. Berikut adalah keputusan perlawanan Liga Super Malaysia. Pekan 13, Sabtu 3 Juni 2023. Perak FC 0, Terengganu 3. Ke-14, Kelantan 4 mata. Ke-13, Kuching City 5 mata. Ke-12, Kelantan United 6 mata. Ke-5, Sabah 24 mata. Ke-4, Kedah 25 mata. Ke-3, Sri Pahang 25 mata. Ke-2, Selangor 28 mata. Johor Darul Ta'zim pimpin pendudukan dengan kutipan 36 mata daripada 12 perlawanan. What's that about? You start slurring, you were